Assalamualaikum. Hello guys, back again to the another video. Okay, dalam video kali ni kita akan buat pula review speaker bawah RM100. Adakah speaker bawah RM100 ni okay ataupun tidak? So, let's go. Okey, untuk review kali ni kita akan menggunakan dua produk ya guys. Okey, dua produk yang aku kena hantar untuk buat review. Yang pertama daripada brand Sonic Gear ya guys. Model dia IOX Bar 3. Alright? Dan yang satu lagi ialah daripada brand Armageddon. Armageddon Lumo 2 RGB. Semua speaker sekarang perlu ada RGB ya guys. Barulah gamers. Alright? Okay, so kita mulakan dahulu review kita. Antara dua barang ni mana dulu aku mau start? Okay, kita mulakan dengan yang Armageddon ni ya guys. Okay, untuk produk pertama yang kita akan review ialah Armageddon Lumo 2 RGB ya guys. Okay, untuk pengetahuan korang, harga speaker ni dia bawah RM100. Ketika korang unboxing speaker ni, korang akan dapat manual book. Dan lepas tu korang akan dapat speaker dia. Deng deng deng. Speaker dia macam dalam video ya guys. Okay, dari pendapat aku, dari segi build quality dia ni nothing special ya guys. Dia antara cheap dan premium. Aku rasa dia berada di bawah sedikit lah ya guys. Dia mau kepada tengah-tengah dan lebih kepada cheap lah. Dari segi design dia ni nothing special dan aku boleh rasakan dia agak feel cheap sikit lah ya guys. Okay, lepas tu di dekat speaker ni dia ada volume, lepas tu dia ada edges untuk RGB dia ya guys. Untuk pengetahuan korang, speaker ni dia ada RGB tersedia. Dan lepas tu dia ada media button dan juga dia ada mode untuk korang switch ke Bluetooth. Untuk pengetahuan korang, speaker ni dia ada Bluetooth 5.3 ya guys. Dia support Bluetooth sampai 5.3. So, korang boleh switch dengan menekan butang M ni ya guys. Butang power ni korang tekan sekali, dia akan switch ke Bluetooth. Dan kalau korang tekan sekali lagi, dia akan switch ke mode biasa ya guys. Okay, tapi kalau korang tekan lama-lama, power on ni dia akan turn off dan turn on ya guys. Dan ketika korang lihat di sebelah tepi dia ni, dia ada satu USB port ya guys. Okay, untuk bagi hidup speaker ni, dia tidak memerlukan plug ya guys. Dia cuma menggunakan USB dan juga dia cuma menggunakan audio jack ni. Ini kedua benda ni korang connect saja di korang punya komputer ya guys. Dan dia bolehlah hidup macam biasa. Okay, untuk pengetahuan korang, speaker ni dia hanya memakan 10 watt saja ya guys. Kalau korang connect di laptop pun tidak ada masalah juga ya guys. Sebenarnya tidak ada masalah sebab dia hanya memakan 10 watt sahaja. Okay, dari segi sound yang dihasilkan ni ya guys, boleh dikatakan bukan yang terbaik dan bukan yang terburuk lah ya guys. Dia di tengah-tengah. Bila kalau korang tengok dari segi harga yang dia tawarkan, dia punya target hanya untuk golongan marhain. So, aku rasa bila kalau korang menggunakan speaker ni untuk tengok wayang, lepas tu korang plan untuk dengar lagu, dan juga korang plan untuk bermain games menggunakan speaker ni, korang confirm akan puas hati juga ya guys. Okay, selain daripada tu, dia juga ada customize dari segi RGB ya guys. Seperti yang korang nampak ni, RGB dia ni korang boleh customize. Dia ada tidak banyak lah ya guys option yang dia bagi untuk customize RGB itu. Dan kalau korang malas dengan RGB itu pun korang boleh turn off juga ya guys. Cuma apa yang aku lemah bagian speaker ni satu saja ya guys. Dia punya volume ni macam tiada penghujung ya guys. Korang just boleh putar saja. Dia macam tidak ada penghujung. Contoh, seperti yang korang tahu, kalau speaker ni bila kalau kita pakai, bila kalau kita turn on dia, volume yang terkuat ataupun volume yang max, dia tidak boleh bergerakkan. Maksudnya itu adalah indikator bahwa itu adalah volume yang terkuat. Bagi slow speaker tu dia sampai tidak boleh bergerak, maksudnya itu adalah indikator yang speaker tu sudah terlalu slow, mute. Okay, tapi dalam speaker ni dia korang boleh putar saja ya guys, sampai korang main agak-agak sajalah. Inilah volume yang max. Dia tidak ada indikator tu ya guys, tapi bagi pendapat aku it's not a big deal. Speaker ni sesuai bila kalau korang letak di dalam korang punya PC gaming ataupun di PC korang setup dia, memang lawa ya guys. Dia punya color tu, RGB dia tu memeriahkan lagi keadaan ya guys. Memang lawa. Tapi itu sajalah ya guys. Dari segi sound, dia kuat ya guys.
dia ni sound stereo ya guys. Boleh dikatakan agak kuat juga ya guys. Kalau korang pasang di dalam bilik, memang meletup bilik. Confirm bising ya guys. Dan jangan korang turn max volume tu tengah malam, memang bising ya guys. Boleh dikatakan agak kuat juga. Cuma dari segi sound tu korang jangan expect sangat lah. Korang membeli speaker bawah RM100 tapi korang dapat sound macam Altec Lansing, memang tidak logik lah ya kan guys. Korang kena jangan terlalu expect terlalu tinggi lah. Dari segi sound dia tu, dari segi harga aku boleh bagi 7/10 ya guys. Boleh dikatakan agak baik juga dia punya sound yang dihasilkan. Seterusnya, jom kita pergi ke produk yang kedua. Okey, produk yang kedua pula ialah daripada brand Sonic Gear IOX Bar 3 ya guys. Okey, ketika korang beli produk ni, di dalam kotak ni korang akan dapat manual book dan juga dia punya produk ya guys. Dari segi packaging ni aku rasa biasa-biasa saja, nothing special. Berbaloi dengan harga lah. Okey, so setelah korang unboxing, inilah produk dia tu ya guys. Tapi kalau yang ini dari segi design aku suka ya guys. To be honest, aku suka design dia ni ya guys. Sebab dia ini unik ya guys. Salah satu soundbar yang korang boleh dapat berharga RM100 ke bawah. Okey, untuk pengetahuan korang, speaker ni pun dia ada RGB juga ya guys. Dan dia ada juga mode Bluetooth. Dan juga dia ada mic. Dia ada mic ya guys. Korang boleh gunakan benda ni. Contoh korang mau tahu cuaca sekarang, korang just cakap saja di speaker ni ya guys, "What's weather now?" Dan dia confirm akan detect dan dia akan read lah di korang punya PC. Bila kalau korang gunakan Google lah ya guys, open YouTube, dia memang akan dengar ya guys. Macam dalam telefon tu guys. Bila kalau kita bercakap. So, dari segi build quality dia ni, dia tidaklah rasa terlalu premium ya guys. Dari segi build quality dia ni, bagi pendapat aku dia tidak rasa terlalu premium sangat. Biasa-biasa saja ya guys. Terasa macam chip tu pun ada juga, dan terasa macam produk yang murah pun kita dapat rasa juga ya guys. Tapi dari segi dia punya design ni, design dia ni yang membuatkan dia nampak macam wow, cantik ya guys. Bagi pendapat aku, menampakkan dia tu macam ala-ala premium. Unik ya guys, to be honest, unik. So, bila kalau korang mau pakai speaker ni, korang kena tekan lama-lama ya guys untuk turn on speaker ni. Dan juga untuk tukar dia punya mode ke Bluetooth, korang just klik saja 2 kali ya guys. Korang klik 2 kali, lepas tu dia akan tukar mode Bluetooth lah. Dan juga korang boleh gunakan smartphone ya guys. Korang boleh gunakan smartphone korang untuk pairing lagu dengar dekat sini. Okey, menggunakan connection Bluetooth. Dari segi pairing tu memang senang ya guys. Sama saja dengan produk yang pertama. Seterusnya, dari segi volume adjust dia ni pun sama juga ya guys. Macam produk yang pertama tu daripada Armageddon. Dia tidak ada indicator tu ya guys. Contoh kalau kita kuatkan sound tu, dia tidak ada indicator volume tu sudah max ataupun volume tu sudah pelan. Dia tetap berputar saja ya guys. Tapi bagi pendapat aku, it's not a big deal lah. Okay, korang just main agak-agak sajalah ya guys. Bila kalau korang putar tu, sound dia macam korang rasa paling kuat dan tidak berubah. Maksudnya itulah sound yang paling kuat ya guys. Okay, untuk turn on speaker ni, dia tidak memerlukan power cord ya guys. Ataupun dia tidak memerlukan plug untuk korang turn on. Dia just memakai USB saja ya guys. Boleh dikatakan not bad. Dari segi RGB yang dia hasilkan tidak terlalu terang juga ya guys. Contoh, aku bagi nampak dengan korang lah. Kalau korang mau tukar dia punya RGB, korang just klik saja ya guys. Dia akan tukar. Turn off pun boleh, turn on pun boleh ya guys. Dan dari segi sound dia ni tidak terlalu kuat juga ya guys. Kalau korang compare dengan produk yang pertama lagi lebih kuat daripada yang ini ya guys. Tapi apa yang aku boleh cakap, dari segi sound quality aku rasa macam ini ada sedap sedikit ya guys. Aku suka dengar sound dekat sini berbanding yang produk pertama tu ya guys. Setelah aku buat review kedua barang ni, mestilah korang tertanyakan, Ken, berapa harga dia ni Ken? Macam aku mau beli pula Ken. Okey, bagi kedua-dua barang ni dia berharga lebih kurang sama juga ya guys, antara RM66 hingga ke RM75. Dan yang soundbar ni, Sonic Gear ni, dia antara RM73 hingga RM75 ya guys. Korang boleh cari di Shopee ataupun di platform-platform lain lah ya guys. Tapi aku rekomen korang cari di Shopee, sebab di Shopee macam ada murah sedikit. Okey, nanti semua link pembelian tu aku letak di bawah supaya memudahkan korang untuk mau beli. Okey, kesimpulannya,
patutkah korang spend duit bawah RM100 untuk beli speaker yang aku baru review kedua-dua ni ya guys? Oke, kalau korang ada budget lebih ataupun korang ada budget bawah RM100 sekarang nih, korang tengah mencari satu speaker yang budget dan dia menawarkan spek yang bagus lah. Contoh dia ada RGB, lepas tu dia ada mic built-in, lepas tu sound dia pun boleh dikatakan terbaik juga pada kelasnya. Aku rasa korang patut try produk ni ya guys, to be honest. Lagipun produk ni dia bagi korang warranty juga 1 tahun ya guys. Don't worry. Bagi pendapat aku, kalau akulah, aku mencari speaker bawah RM100, aku akan consider barang ni ya guys. Tapi kalau korang suruh aku pilih antara dua ni, aku memang pilih yang inilah, soundbar ni, sebab aku suka dia punya design. Tapi itu dari segi korang punya perspektif juga ya guys, dari segi minat korang juga. Itu bagi pendapat aku, dia subjektif lah ya guys. Okay, so ada budget lebih, try saja ya guys speaker ni. It's okay, dia memang aku boleh cakap bukan yang terbaik, tapi confirm korang akan puas hati. Alright? Alah, speaker ni bawah RM100, korang boleh dapat RM66 dan RM75, korang sudah dapat specs yang banyak. So aku rasa win-win situation dan korang confirm tidak akan rugi ya guys. Okay lah guys, setakat ini sajalah video kita pada kali ini. Kalau korang rasa video ni best, menarik dan serba sedikit dapat memberikan pengetahuan kepada korang, macam biasa jangan lupa untuk subscribe dan hit bell notification di bawah supaya korang tidak terlepas dari video yang seterusnya. Thanks for watching. I see you in the next video.